Salam sejahtera rakyat Malaysia. Berita hiburan artis hobi pergolakan isu-isu semasa politik, ekonomi dan sosial negara yang sahih dan terkini hanya di Heavenly Channel. Tolong pertimbangkan untuk menekan butang subscribe, like dan share serta aktifkan loceng notifikasi supaya Anda tidak ketinggalan mengikuti berita terkini. Berita terkini. GRS sahkan ada pihak mahu guling HGG sedia buktikan keabsahan KM. Pemimpin Gabungan Rakyat Sabah Pakatan Parti Politik di anggota Barisan Nasional PBS dan bekas Ahli Bersatu mula bimbang berhubung keabsahan Dato Sri HGG Noor sebagai Ketua Menteri setelah ada pihak cuba membangkitkannya dengan memetik Perlembagaan Negeri Sabah. Susulan itu, Setiausaha Agung GRS Dato Sri Masidi Manjun berkata gabungan berkenaan bersedia membuktikan keabsahan HGG sebagai KM yang menerima sokongan majoriti ADUN Sabah. Kenyataan itu dibuat menyusul dakwaan mengatakan ada pihak tertentu yang dikatakan sudah memperoleh sokongan untuk membentuk kerajaan negeri yang baru setelah 17 ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Sabah yang menang pilihan raya negeri ke-16 pada 2020 lalu keluar daripada Bersatu. Malah pelantikan HGG sebagai KM dibuat berdasarkan kemenangan atas tiket Bersatu dan Perikatan Nasional, bukannya atas tiket dan lambang GRS yang kemudian mendapat sokongan BN kini dipersoalkan. Masidi mendakwa HGG menerima perakuan dan sokongan daripada majoriti besar ADUN untuk terus memimpin kerajaan negeri yang ada sekarang, termasuk semua 7 ADUN Pakatan Harapan PH Sabah. Adalah difahamkan bahwa ada pihak-pihak tertentu yang mendakwa telah memperoleh sokongan lebih separuh daripada ADUN Sabah untuk membolehkan kumpulan ini menubuhkan sebuah kerajaan negeri yang baru. Suasana dan kedudukan politik di Sabah kekal stabil dan selamat untuk urusan perniagaan dan pelaburan, katanya dalam satu kenyataan semalam ketika mengulas dakwaan ada pihak tertentu telah memperoleh sokongan untuk membentuk kerajaan negeri yang baru. Dakwaan mengenai gerakan menubuhkan kerajaan baru di Sabah ditimbulkan beberapa kali sejak pimpinan HGG membawa bersama semua ADUN Bersatu Sabah keluar parti pada 10 Disember 2022 dan kekal sebagai ahli GRS. Satu hakikat yang tidak dapat dipertikaikan ialah GRS tidak pernah bertanding dalam PRN 16 Sabah pada 26 September 2020. Apatah lagi menang sebarang kerusi dengan menggunakan lambangnya. Parti politik HGG ketika PRN 16 ialah Perikatan Nasional dan mereka bertanding menggunakan lambang serta watika daripada gabungan yang diketuai Presiden Bersatu yang juga pengerusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin. Terdahulu, pakar ekonomi politik Jeremiah Yi meminta yang di-Pertuan Sabah Tun Johar Mahirudin menarik balik pelantikan HGG sebagai KM kerana dikatakan bertentangan dengan Perlembagaan Negeri Sabah setelah beliau keluar daripada Bersatu. Jeremiah yang memetik keputusan rasmi PRN 16 Sabah yang diumumkan Suruhanjaya Pilihan Raya SPR turut berkata, Perkara 6-3 Perlembagaan Negeri Sabah yang menyatakan yang di-Pertuan Negeri hendaklah melantik menjadi Ketua Menteri seseorang ahli Dewan Undangan yang pada hematnya mungkin mendapat kepercayaan majoriti ahli Dewan Undangan. Katanya Perkara 6-3 itu bukanlah satu peruntukan yang boleh dipacakan secara tunggal kerana ianya hendaklah dibaca bersama Perkara 6-7 yang berbunyi, bagi maksud pasal 3 perkara ini di mana suatu parti politik telah menang majoriti kerusi-kerusi Dewan Undangan yang dipilih dalam suatu pilihan raya umum ketika parti politik tersebut yang adalah ahli Dewan Undangan hendaklah menjadi ahli Dewan Undangan yang mungkin mendapat kepercayaan majoriti ahli Dewan. Ketika ini, blok kerajaan yang dianggotai GRS dan BN di peringkat negeri masih berada dalam kedudukan selesa dengan 53 kerusi daripada 79 kerusi DUN Sabah termasuk 6 ADUN dilantik serta ADUN yang mesra kepada kerajaan. Sekian info hari ini. Terima kasih.